Henti. Gerak. Kepada Dewan Juri, hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Ambil bendera. Siap, ambil bendera. Mulai. We come to win. Buka formasi. Siap, buka formasi. Mulai. Mulai. Tutup formasi. Siap, tutup formasi. Mulai. Teruskan. Terus. Tutup bendera. Siap, tutup bendera. Jangan. Kepada Dewan Juri, hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Balik kanan. Maju.